Sementara itu, penerima anugerah Perdana Maulidur Rasul peringkat kebangsaan 1441 Hijrah 2019 Masihi, Datuk Daud Muhammad bersyukur di atas penganugerahan yang diterimanya. Ya, beliau yang merupakan Ketua Hakim Syari'i Kelantan berazam mengangkat martabat Undang-Undang Jenayah Syariah di negara ini. Saya dalam jawatankuasa teknikal Undang-Undang Syarak dan Sibil peringkat persekutuan sejak lama daripada 2008 sudah lama, dan banyak perkara-perkara yang kita bincang dan buka kepada jam sekian untuk akta Guaman Syari'i, dan juga sekarang sedang berusaha untuk mendapat kelulusan daripada Kerajaan Malaysia Undang-Undang Jenayah Syariah di seluruh untuk Malaysia. Manakala penerima lain, Tan Sri Lee Lam Tai, yang juga aktivis sosial, menganggap anugerah diterimanya adalah merupakan pengiktirafan kepada usaha dilakukan selama ini. Anugerah itu disampaikan kepada saya sebagai pengiktirafan terhadap usaha-usaha saya selama ini. Sebagai seorang aktivis masyarakat, terutamanya yang banyak fokus terhadap aspek-aspek keselamatan dan kesejahteraan untuk rakyat,